Tinggalan sarapan, Dek. Panas itu kalor. Keren. Sudah bagus. Kana cuma ni tak sih. Arah hidung muni. Kilo. Cur. Mercane mejet lur. Apa liyane rene ubate? Nggih gedakan. Muni lho. Apa iki? Sing penting bom e. Muni lo. Hey Muni ke? Patu tau jamin. Yeah.
Oke, tak di. Kentup. Aku ya harus kecuk.